Thank you.
哈利路亚，我们妈妈叫什么？反正好多人感谢，感谢主，还有多少？你们好多也感谢爱好的伟大，嘛，苏凯特都给来上，介绍过，在这边再重复一下，我感激爱教会家庭教会教务，去蔡新民弟兄，我感恩的啦。阿比斯去沙西米加工厂内，在伊拉克塔特纳山，我们发发现了个去沃沙比。感谢主啊！你们好意，还有伊把这个啥可以，祝我安排的苏丹的表后，那个时候快到，厂内个说的了，我们打动，我给你一车，那个时候快到，你他妈出来呢？感谢安妮妮啊，伊拉都中大啊，伊拉都参加个去十岁的啊，当然没大，因为好多啊见证米拉啊，因为阿法卡安都啊，阿卡亚都因为哦啊，阿法纳米大啊，都拉图萨啊，阿特米拉都米大，大家因为。Kamu naik tidak kau melintang, kamu naik tidak kau mengandu saya lupa ini tidak. So kita tu ini sekarang sekarang fanaan ini kau ko harapan melintang jauh. Kami nak ko karena ya aku sana, aikun awi sama ya. Kamu kalau apa apa kau cut, ini nak cakap tidak kau kita na, kau kelas kansia ini kau tu, tapi tidak kau melintang.Jadi ini mampukai kalau kita besar kita. Nama itu ni hal ikut tu. Wah, irah hal kita ini. Hal tu mira, ada yang punya o. Mira kata tu mira. Hal tu ni o. Asa suara tu mira. Usah punya binanai. Jadi ini hal ini kita ini. Dia minta minta apa? Tolonglah. Wang itu kita minta. Terima kasih tu.